1 plus 1. And 2. 2 plus 1. 3. 3 plus 1. 4. 4 plus 1. 5. 5 plus 1. 6. 6 plus 1. 7. 7 plus 1. 8. 8 plus 1. 9. 9 plus 1. 10. 4 plus 1. 5. 7 plus 1. 6. 7 plus 1. 6. 7 plus 1. 8. Good job. 3 plus 1. 4. Good job. 6 plus 1. 7. Good job. Degira. Inkemunni. 9 plus 1. 10. Good job. Soupy. 5 plus 1. 6. Very good. High five. Okay. What number comes after 2? 3. Okay, good job. What number comes after 6? 7. Good job. What number comes before 6? 7. Before 6. 6 ka na mundi musa. 10. 6, 6 mundu. 6. Number chapu 1 inchi. Pana. Sorry, bye bye, Jeppe. Bye bye. Good job.